Pengarah muzik RTM Datuk Mozzanis Maya hari ini diberikan pengiktirafan oleh Universiti Pendidikan Sultan Idris dengan melantiknya sebagai Profesor Adjun bagi Fakulti Muzik dan Seni Persembahan. Lantikan tersebut dibuat berdasarkan perkhidmatan cemerlangnya selama 25 tahun di RTM dan pengalaman luasnya dalam bidang muzik selama lebih 30 tahun. Pelantikan tersebut berlangsung dalam majlis tertutup yang diadakan di Pejabat Naib Chancellor Universiti Pendidikan Sultan Idris, Tanjung Malim petang tadi. Penyerahan surat lantikan disempurnakan oleh Timbalan Naib Chancellor Profesor Datuk Dr. Muhammad Shatta Sabran sambil disaksikan Dekan Fakulti Muzik dan Seni Persembahan Profesor Madya Zaharul Lailidin Saidon. Menurut Datuk Mohzani, pelantikan tersebut memberikannya ruang yang lebih luas dalam menyalurkan pengetahuannya terutama kepada pelajar-pelajar universiti terbabit selepas ini. Itulah apabila diberikan tanggungjawab ini, saya akan merancang beberapa aktiviti yang berkaitan dengan muzik yang boleh saya kongsikan pengalaman, ilmu kepada anak-anak muda, terutamanya pelajar-pelajar UPSI. Kerana sebelum ini, saya banyak mengadakan persembahan ataupun membuat seminar di luar negeri, terutamanya di negeri China. Jadi, apa salahnya apabila diberikan pengiktirafan sebegini, saya melebarkan segala ilmu dan pengalaman, mencurahkan kepada kepada anak-anak muda yang ingin membina kerjaya dalam bidang muzik. Datuk Mozzani yang merupakan duta piano dan ahli muzik pertama yang membuat persembahan di tembok besar China turut mencipta nama dalam Malaysia Book of Records pada tahun 2015.